dia untuk menang bukan semata-mata kepada calon, tapi semua gerak kerja daripada jentera-jentera. Jadi insyaAllah dengan persiapan yang saya tengok di sini, kesungguhan mereka, walaupun kedua-dua calon ni memang muka baru, tapi calon yang bersih, tak ada apa-apa masalah dan masih muda, insyaAllah mereka dipilih, jika mereka dipilih insyaAllah mereka akan dapat bekerja dengan sebaiknya untuk masyarakat, khususnya di DUN yang mereka tandingi, insyaAllah. Ya, sebab kami sama-sama dah daripada Perikatan Nasional, jadi sebagai orang kata, ialah kita sudah pun membuat keputusan untuk bersama Perikatan Nasional. Jadi mana-mana calon yang telah dipilih oleh pihak kepimpinan, kita semua sama-sama dukungilah, insyaAllah.